acara kad laporan 100 hari Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob semalam telah mendapat markah F dalam penilaian para pengkritik yang menyifatkan kerajaan telah membahayakan kesihatan awam dengan penganjuran penuh sesat tanpa pematuhan kepada prosedur operasi standard. Acara itu padat dengan kehadiran orang ramai yang mengabaikan SOP penjarakan fizikal yang bertujuan untuk membendung penularan COVID-19. Bekas Menteri Kesihatan Dr. Zulkifli Ahmad berkata majlis itu memberi gambaran buruk terhadap kerajaan dan Menteri Kesihatan Airi Jamaluddin yang hadir sambutan berkenaan kerana sebelum ini mereka menasihatkan orang ramai supaya mengelak tempat sesak dan mematuhi SOP.